Pelakon popular Adi Putra atau nama sebenarnya Muhammad Hadi Putra Halim, 32 tahun, mendakwa telah bebas daripada sebarang tindakan undang-undang berhubung siasatan polis mengenai dakwaan skandal dengan isteri orang. Selepas siasatan itu selesai, alhamdulillah keputusan rasmi hasil siasatan kes ini adalah diklasifikasikan sebagai no further action ataupun dalam kurungan NFA atau tiada tindakan selanjutnya. Dan secara jelas dan terperinci bermaksud tiada apa-apa pertuduhan ke atas diri saya. Alhamdulillah, saya bersyukur kepada ibu saya mengandung saya 9 bulan 9 hari. Ini pun saya kena baca juga di mana bukuam saya telah menyatakan kepada saya. Dan semasa siasatan dijalankan, saya telah memberi kerjasama sepenuhnya kepada pihak Polis Diraja Malaysia bagi membantu siasatan. Saya tidak mengganggu satu pun siasatan dan sepanjang proses siasatan saya sentiasa mendapatkan nasihat dari peguam-peguam saya dan saya juga telah tidak membuat sebarang kenyataan atau komen yang boleh mengganggu siasatan pihak polis sehingga satu keputusan rasmi siasatan diperolehi. Bagaimanapun, Adi Putra menjelaskan dia tidak dapat berkongsi maklumat terperinci mengenai hasil siasatan atas sebab-sebab tertentu. Beliau ditemui pada sidang media khas di Pusat Dagangan Dunia Putra yang turut dihadiri isterinya Aida Yusof dan barisan peguam yang mengendalikan kes berkenaan. I tak ada macam, I dengar statement belah sana, I nak melenting. No? Because I sebagai seorang isteri, aib kita kena tahu. Aib seorang suami atau aib seorang isteri. Masing-masing kena jaga. Mungkin I ada strong energy, ada kekuatan dalaman saya. No? I boleh hadapi any cabaran. And I think one of the main reason pun ialah benda tu pun tidak terbukti apa-apa kes. Yeah. So benda tu of course tak perlulah kita ada risauan ataupun debaran ataupun ketakutan. Fikiran tu ada. Siapa yang tidak akan menjadikan benda tu jadi fikiran. Kan? So for me, apa yang kita lalu is normal. Kita ni manusia. No, kita tak tahu mana yang betul, mana yang salah. Dan secara yang saya dapat tahu tadi pun, diorang akan adakan sidang media. No, but to me, itu terpulang. Terpulang pada mereka. Yeah. I tak ada against apa-apa lah dengan diorang. Lega tak kak? I rasa lega bila I dapat keputusan. Keputusan yang, apa orang kata? Yang berpihak kepada kami lah. So, I rasa tak ada perlu nak dikaitkan lagi lah. Pengadu tak perlu kaitkan kita lagi. Adi Putra sebelum ini dikaitkan dengan dakwaan berkenaan. Kononnya membabitkan penghantaran gambar lucah kepada wanita berusia 30 tahun itu menggunakan aplikasi WhatsApp.